السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وأما بعد, Alhamdulillah, kita rafa'kan setinggi-tinggi pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana dengan limpah kurnia taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat kita menyambung kembali kuliah kita menggunakan kitab Dosa-dosa Besar ataupun Al-Kabair yang disusun oleh Imam Al-Hafiz Muhammad bin Ahmad bin Uthman Al-Zahabi. Kita masih di dalam perbincangan dosa ke-11. Qala mu'allifu rahimahullah wa nafa'na bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Dosa ke-11, perbuatan liwat ataupun homoseksual, yang mana perbuatan liwat ataupun homoseksual ini sejarah atau perintis awal mereka yang melakukan perbuatan keji ini adalah umat Nabi Lut alaihissalam, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala rakamkan perbuatan mereka dan juga azab yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada umat Nabi Lut ini pada surah Hud ayat 82 hingga 83, dan juga berkenaan dengan celaan ataupun ancaman kejian terhadap pelaku perbuatan liwat ini juga disebut oleh di dalam hadis Rasulullah SAW, seperti mana yang kita telah sebut di dalam pertemuan yang lepas. Dan pada malam ini kita sambung kembali, yang ini berkenaan dengan dosa yang ke-11, yang liwat ini, yang pada hadis tersebut di dalam sebuah hadis Nabi SAW yang berbunyi, Sab'atun yal'anuhumullahu ta'ala wa la yanzuru ilayhim yawmal qiyamah wa yaqul udkhulun nar ma'ad dakhilin al-fa'ilu wal maf'ulu bih, yani al-liwaq wa nakihul bahimah wa nakihul ummi wa bintiha wa makihu yadihim illa an yatubu. Hadis yang direkodkan oleh Imam Ad-Dailami, yang bermaksud 7 golongan manusia yang bakal mendapat laknat Allah. Sab'atun yal'anahumullahu ta'ala, ada 7 golongan yang bakal mendapat laknat, kutukan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana tidak akan dipandang Allah pada mereka pada hari kiamat. Golongan 7 golongan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mau pandang mereka, tidak pandang. Bermakna mereka tidak akan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 7 golongan ini Allah Ta'ala tidak suka, laknat, benci mereka. Malah Allah akan mengatakan kepada mereka, malahan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berkata kepada mereka pada hari kiamat besok di mahsyar, di waktu semua manusia dibangkitkan di sana, jin dan manusia dibangkitkan bersama.
dan semua akan dihisab. Masing-masing akan mendapat suratan amalan, masing-masing mengharapkan keampunan rahmat daripada Allah. Tiba-tiba ada 7 golongan ini mendapat laknat daripada Allah, dan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan pandang mereka. Malahan lebih dahsyat lagi, lebih ngeri lagi, Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengatakan kepada mereka, masuklah kamu bersama-sama kumpulan orang yang masuk neraka. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut, berfirman di hari kiamat besok, wa yaqul udkhulun nar ma'ad dakhilin, masuklah kamu semua ke dalam neraka bersama-sama orang yang masuk, yakni masuk neraka. Mereka yang 7 ini, yang pertamanya orang yang melakukan liwat, yakni homoseksual, maupun yang diperlakukan padanya, yakni mengajak untuk diperlakukan kepadanya dosa itu. Yakni pelaku liwat ataupun yang diliwat, dua-dua ini akan masuk neraka Allah, mendapat laknat, dan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan melihat pada mereka, tidak mau melihat dengan rahmat Allah, tidak mau melihat dengan keampunan Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala benci kepada mereka, dan Allah Subhanahu wa ta'ala arahkan mereka ini masuk neraka Allah. Yang pertamanya golongan liwat, yakni homoseksual, yakni orang yang mendatangi, lelaki yang mendatangi orang lain, sama ada laki-laki dan perempuan, melalui jalan belakang, yakni jalan dubur, dia panggil liwat. Yang kedua, orang yang menikahi binatang, yakni yang menyetubuhi binatang atau minta disetubuhi binatang. Yang keduanya, orang yang menyetubuhi binatang ataupun binatang yang setubuhnya. Na'udzubillah, hina sungguh. Dia mendatangi binatang ataupun binatang yang setubuh dia. Na'udzubillah. Ya, zaman sekarang ni ada orang yang minta kelulusan untuk bernikah dengan binatang, binatang kesayangan. Menikah dengan anjing, menikah dengan kucing umpamanya, menikah dengan kambing. Sedangkan haiwan itu ada pasangan hidup mereka. Haiwan tu kalau boleh bercakap, sudah tentu dia tak nak nikah dengan manusia. Apa barang nikah dengan manusia? Kambing dengan kambing lah, apa dengan manusia? Tapi manusia ni, asalnya manusia yang lebih pandai, lebih cerdik, lebih baik kejadiannya, tiba-tiba nak bernikah dengan haiwan, disetubuhi oleh haiwan dan mensetubuhi haiwan. Ini golongan ini tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan diarahkan masuk neraka Allah. Yang ketiga, orang yang menikahi ibunya sendiri atau berzina dengan anak perempuan ibu itu, yakni saudara perempuan seibu. Yakni orang yang menzinahi ibunya ataupun yang berzina dengan anak perempuan ibu itu, yakni saudara perempuan seibu, adik-beradik ibu dia, ataupun dengan anak saudara dia. Yakni golongan-golongan ini tak boleh nikah. Mana mahram? Ibu adalah mahram. Adik-beradik ibu, adik-beradik perempuan ibu adalah mahram. Anak saudara adalah mahram. Mereka-mereka ini mahram, tidak boleh bernikah. Tiba-tiba mereka pergi berzina dengan mereka-mereka yang dinamakan mahram. Yang keempat, orang yang meracap atau memainkan kemaluannya dengan tangan untuk mengeluarkan maninya onani. Golongan ini 4 golongan disebut di sini, asalnya 7. Cuma disebut 4 saja, di mana fokusnya kepada liwat, jadi golongan liwat. Semua orang-orang ini melakukan dosa besar, kecuali mereka segera bertaubat dan berjanji tidak akan mengulangi lagi. Kesemua ini dosa besar. Dan dosa besarnya bagaimana? Orang tu dicop sebagai fasik. Satu dosa besar, fasik. Tidak sembahyang fasik, meliwat fasik, berzina fasik, minum arak fasik, berjudi fasik, tinggalkan sembahyang,
tanpa ada keuzuran, fasik. Tinggalkan puasa tanpa ada keuzuran, fasik. Tidak pergi haji sedangkan mampu pergi haji, sedangkan dapat pergi haji, tak ada alasan apa-apa, sedangkan mampu, dah dapat tawaran tak mau pergi haji. Di mana golongan-golongan ni fasik. Golongan fasik ni makna dosa besar. Dan dosa orang yang melakukan dosa besar ni daripada 4 golongan ini. Satu daripada yang liwat, di mana Allah Subhanahu wa taala sediakan neraka bagi mereka, disuruh wa yaqul udkhulun nar ma'ad dakhilin, masuklah kamu semua ke dalam neraka bersama orang-orang yang masuk neraka. Melainkan masa mereka hidup mereka bertaubat. Kalau mati memang tak boleh nak taubat. Dan orang yang melakukan dosa, sesiapa saja yang melakukan dosa, wajib bagi dia bertaubat. Hukum bertaubat ni wajib apabila kita ada dosa. Dia bukan sunat bertaubat ni. Di mana bertaubat apabila ada dosa, wajib kita bertaubat. Itu hukum dia. Sama ada dosa besar atau dosa kecil, wajib untuk kita bertaubat kepada Allah. Kekal melakukan dosa kecil, dia akan jadi dosa besar. Satu kali melakukan dosa besar, fasik. Jadi wajib untuk kita bertaubat. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Kembalilah kepada Allah, bertaubatlah kepada Allah dengan taubat yang sebenar. Taubat tu bahasanya kembali. Kembali membersihkan diri seperti mana kita dilahirkan dalam fitrah. Asal kejadian manusia suci bersih daripada dosa. Tapi apabila sudah hidup sehingga baligh dan berakal, di mana mereka terbeban dengan hukum agama, taklif mukallaf, disitulah adanya dosa dan ada pahala. Apabila ada dosa, wajib untuk bertaubat. Apabila ada pahala, alhamdulillah, syukur. Itu adalah nikmat hidayah daripada Allah. Yang kita minta ihdinas siratal mustaqim, yakni jalan untuk dapat pahala, bukan untuk dapat dosa. Apabila kita dapat pahala, kita melakukan kebajikan, alhamdulillah, itu hidayah daripada Allah. Apabila kita melakukan dosa, kita segera bertaubat. Di mana apabila kita meninggal atau mati dalam keadaan tidak bertaubat, bermakna kita bawa dosa. Dosa adalah merupakan sesuatu yang amat merugikan. Di mana dosa akan menolak pahala kita. Apabila ditimbang dosa dan pahala, kalau sama-sama banyak, tak akan masuk syurga, tak masuk neraka. Dia panggil ashabul a'raf, duduk tengah-tengah, sebagai azab bagi mereka yang sama banyak dosa dan pahala daripada timbangan sisi Allah. Sehingga bila? Sehingga Allah Subhanahu wa taala berpuas hati orang tu dan diazab duduk di tengah-tengah antara syurga dan neraka, baru masuk ke dalam syurga. Ashabul a'raf, boleh baca dalam surah Al-A'raf, ada satu golongan mereka ni sama banyak dosa dan pahala. Kita tak nak sama banyak dosa pahala, nak banyak dosa, nak dah banyak pahala. Kalau dosa, kita pun tak nak banyak dosa. Kalau boleh tak nak ada dosa. Dan bagaimana tak nak ada dosa? Naklah kita bertaubat. Jadi taubat itu adalah wajib bagi kita apabila ada dosa. Apakah manusia tidak ada dosa? Semua manusia ada dosa, melainkan Rasul Nabi tidak ada dosa. Mereka itu dikawal oleh Allah, maksum. Selain daripada itu ada dosa. Cuma banyak dan sedikitlah orang yang dekat dengan Allah, sikitlah dosanya, sentiasa mengawal diri. Dan apabila mereka berdosa, segera mereka bertaubat kepada Allah. Dan itulah dia punya kunci kepada tidak bawa dosa ni, yakni dengan cara taubat. Dan diriwayatkan bahawa ada segolongan manusia yang akan dibangkitkan pada hari kiamat, sedang tangan-tangan mereka bunting disebabkan dari berzina. Yang ini dahulunya ketika di dunia mereka selalu memainkan kemaluannya dengan tangannya orang yang buat onani, yakni orang yang menggunakan tangannya untuk memuaskan nafsu dia. Dan diriwayatkan bahawa di antara perbuatan kaum Lut, iaitu bermain catur dengan maksud berjudi, adu burung dara, adu perkelahian di antara anjing, dan adu menanduk antara kambing, adu perkelahian antara ayam jantan, memasuki permandian
umum tanpa kain basahan, suka mengurangi ukuran atau timbangan, ingatlah, celaka bagi siapa yang melakukannya. Ini perbuatan kaum Nabi Lut. Kalaulah perbuatan homoseksual itu pun mereka pandang tidak salah, yang lain-lain itu memang kecil lah bagi pandangan kaum umat Nabi Lut. Yang perbuatan homoseksual ataupun liwat itu mereka lakukan di khalayak ramai tanpa rasa bersalah. Yang lain-lain daripada itu mereka agak mudah lah. Contohnya, yang ini main catur, yang ini masuk berjudi, itu biasalah. Mana bagi orang yang rosak jiwa dia melakukan homoseksual ataupun liwat sehingga dilakukan di khalayak ramai dalam masalah main catur, tujuan berjudi dengan cara main catur, itu kecil lah. Sedangkan judi itu adalah haram. Dan juga adu burung dara, yang ini melagakan burung ataupun melaga anjing. Ada anjing mereka berlaga, main lagakan anjing. Ini benda-benda melagakan haiwan ini disambung oleh manusia atau umat-umat yang kemudian. Lawan laga lembu, laga kerbau dan sebagainya, di mana di atas apa? Dengan sebab berjudi. Tanpa berjudi pun saja melagakan haiwan ini pun berdosa. Apatah lagi berjudi, dua dosa, menzalimi binatang, dan yang keduanya berjudi dengan sebab melaga binatang-binatang itu. Dan di antara kerosakan moral kaum Nabi Lut ini, mereka mandi di tempat mandi awam tanpa ada kain basahan, tanpa menutup aurat. Sama. Nah, ini sama-sama tanpa ada kain basahan, kulu ke hilir, tanpa ada penutup auratnya. Dan di antara perangai yang buruk yang mereka lakukan iaitu mengurangi ukuran atau timbangan. Kalau berniaga, mereka akan tipu timbangan. Kalau yang perlu timbang, kalau perlu diukur, mereka akan tipu ukuran. Ini berlaku pada umat Nabi Lut, dan juga perkara ini pun berlaku juga pada zaman kita. Dan kerana itulah di antara yang disuruh oleh kerajaan di punya timbangan itu kan kena calibrate. Calibrate itu maknanya nak pastikan dia punya jarum timbangan itu betul, tepat. Kan ada dia punya sijil, kan ada sertifikat yang calibrate di di timbangan itulah. Neraja timbangan tu boleh calibrate, akan ada dia punya sijil. Itulah sebagai satu agar kita ni berniaga, kita kena jaga timbangan. Jangan sampai mengurangkan timbangan. Kita dah tahu dah timbangan kita tu tak berapa tepat, tapi oleh kerana kita rasa menguntungkan kita, di timbangan tunjuk 1000 gram, tapi sebenarnya kita tahu timbangan itu hanya 900 gram sahaja. Kita rasa untung. Sebenarnya untung tu untung dunia, tapi di hari akhirat amat-amat rugi. Patutnya kalau kita berniaga ni lebihkan timbangan itu sebagai pahala. Orang nak 1 kilo, mana 1000 gram, kita beri 1050 gram. 50 gram tu niat sedekah. Tu kan dapat pahala. Ada setengah orang dia tipu timbangan, dia tahu timbangan tu rosak, tidak tepat, tidak accurate, yang mana mereka biarkan sahaja. Orang nak 1 kilo, yakni 1000 gram, timbangannya hanya baca timbangannya baca 1000 gram, tapi secara tepatnya timbangan itu hanya 900 gram. Itu adalah satu penipuan. Perbuatan inilah yang dilakukan oleh umat Nabi Lut. Ini dosa besar. Menurut asal pula, siapa yang suka mengadukan 2 ekor burung dara, maka dia akan merasakan siksa kefakiran. Asal ni perkataan sahabat. Yang ini disebutkan di sini, siapa yang suka mengadukan, melaga-laga 2 ekor burung dara, maka dia akan merasa siksa kefakiran.
Menurut Ibn Abbas radhiyallahu anhu pula, orang yang melakukan liwat, yakni homoseksual, apabila dia mati tanpa terlebih dahulu bertaubat, maka dia akan disumpah dalam kuburnya menjadi babi. Ini pandangan yang dikutip daripada Ibn Abbas. Ibn Abbas ni siapa? Sahabat Rasulullah SAW yang pernah didoakan oleh Nabi kepada Ibn Abbas, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Yani bagaimana Nabi SAW mendoakan agar Ibn Abbas tu faqih dalam agama, maknanya faham tentang hukum-hukum, dan juga dia mahir, alim dalam bidang ta'wil. Maksud ta'wil di sini adalah tafsir. Dan jelas Ibn Abbas, barakah daripada doa itu, dia menjadi ulama tafsir daripada kalangan sahabat, yang membuka madrasah tafsir di Makkah. Ibn Abbas ni adalah merupakan generasi sahabat yang muda. Dia sangat muda, tapi dia cergas fikiran dia. Dia tidak terlibat dalam peperangan-peperangan besar seperti peperangan Badar, dia pun tak terlibat. Dia muda lagi, tetapi dia punya ilmunya cukup banyak, barakah daripada doa Rasulullah SAW tu. Ini adalah pandangan Ibn Abbas bagi mereka yang melakukan perbuatan liwat. Dan bersabda Nabi SAW, la yanzurullahu ila rajulin ata zakaran aw imra'atan fi duburiha. Rawat Nasai wa Tirmizi. Yang bermaksud Allah tidak akan memandang, yakni muka kepada orang laki-laki yang menyetubuhi lelaki dan menyetubuhi perempuan pada duburnya. Liwat ni mendatangi laki-laki dan perempuan melalui jalan belakang. Itu dipanggil liwat. Di mana dalam hadis ini jelas disebut la yanzurullah, Allah Subhanahu wa taala tidak melihat ila rajulin kepada laki-laki, ata zakaran aw imra'atin yang mendatangi laki-laki atau perempuan fi duburiha, yakni dari jalan belakang. Jadi tidak melihat, la yanzur ni maksudnya murka. Allah Ta'ala murka kepada orang yang melakukan perbuatan liwat, sama ada yang meliwat ataupun yang setuju untuk diliwat. Dua-dua ini di dalam kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkata Abu Sa'id Al-Syawluki, akan ada pada umat ini segolongan manusia yang melakukan liwat, orang yang suka membuat homoseksual, dan mereka itu tergolong atas 3 kumpulan. Yang pertama, sekumpulan yang senang menyaksikan perbuatan liwat itu. Yang kedua, sekumpulan pula yang mengaturkan perbuatan itu. Yang ketiga, sekumpulan lagi yang melakukan perbuatan terkutuk itu. Kata Abu Sa'id Asy-Syawluki, yakni dia mengatakan akan ada pada satu umat. Dia kata akan ada pada satu umat golongan manusia yang melakukan liwat, suka membuat perbuatan liwat. Ni ada 3 golongan yang suka kepada liwat, terlibat dalam kes liwat ini. Yang pertama, suka melihat perbuatan liwat. Dia seronok tengok orang buat kerja yang terkutuk tu. Yang kedua, ada golongan yang dia sebagai orang tengah untuk perbuatan liwat ni, buat dia mengaturkan perbuatan itu. Yang ketiga, yang orang yang melakukan perbuatan liwat, dia panggil al-fa'ilu wal maf'ul bih, orang yang melakukan dan orang yang dilakukan. Begitu pula orang yang memerhatikan kepada wanita dan pemuda yang cantik, amrat dengan penuh syahwat, samalah dengan zina juga, sebagaimana yang telah disahihkan dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, dan orang yang melihat kepada wanita dan pemuda yang handsome, mana melihat wanita dan pemuda yang handsome dengan penuh syahwat, dengan penuh keinginan nafsu, dengan penuh orang tunan di dalam diri dia kepada orang yang dia lihat itu. Bukan lihat biasa-biasa, tapi ada dalam diri dia tu keinginan nafsu, sama ada lihat pada perempuan atau perempuan lihat pada laki-laki, yang penuh syahwat, di mana seperti orang tu berzina. Hadis Nabi SAW yang berbunyi, zina al-ainin nazar wa zina al-lisanin nutqu
wa zina al-'adl al-baghshu, wa zina ar-rajuli, wa zina ar-rijli al-khata, wa zina al-udhuni istima'u, wan nafsu tamanna wa tashtahi, wal farju yusaddiqu, wal farju yusaddiqu zalika wa yukadzibu bihi. Rawi Syaikhan. Ini hadis yang direkodkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Yang bermaksud zina mata iaitu dengan melihat, dan zina lidah dengan menyebutkan, dan zina tangan dengan memukul, dan zina kaki dengan melangkah, dan zina telinga dengan mendengar, sedang nafsu mengangan-angankan serta menginginkan, dan kelaminnya akan membenarkannya, yakni mempraktiknya, atau mendustakannya, yakni menolaknya. Perzinaan itu bermula dengan mata. Tengok, lepas tu ada keinginan yang kuat dalam diri, dan lepas itu menyebut, yakni menggoda untuk melakukan perbuatan itu. Lepas tu tangan ni memegang-megang, mula-mula dengan melihat, lepas tu menuturkan kalimah-kalimah yang menggoda, memuji dan sebagainya, dan tangan mula beraksi, yakni dengan menyentuh dan sebagainya, dan kaki melangkah kepada perzinaan itu. Apabila langkah kaki ke situ, tangan pun akan bekerja. Dan zina telinga yang mendengar, orang yang dipuji, orang yang digoda dia mendengar. Dan juga apabila kesemua itu berlaku, nafsu mengangan-angankan untuk melakukan perzinaan. Dan daripada kesemua itu membawa kepada kelamin, yakni kemaluannya, sama ada membenarkan perbuatan zina itu ataupun menidakkan. Jadi kesemua itu bergantung kepada iman yang ada di dalam diri seseorang. Jadi sebagaimana maksud hadis Rasulullah SAW, tidak berzina seorang itu selagi ada iman di dalam diri dia. Kesemua ini permulaan, mata melihat, lepas tu masuk dalam hati tu, yakni penuh syahwatnya, dan melangkah ke tempat itu, memegang, menyentuh, mendengar dan sebagainya. Di mana kemuncak daripada itu zina yang sebenar. Yakni zina sebenar itu apa? Yakni dengan kemaluan. Kesemua itu, zina kemaluan itu, semua ada seorang itu akan berzina ataupun tidak berzina, yakni bergantung kepada iman. Kalau iman terkuat, dia tidak berzina. Iman itu luntur, dia akan berzina. Orangnya benar. Sebab itulah orang-orang yang saleh sering menjauhkan diri daripada mendekati banci, memandang kepada mereka, bergaul atau duduk dengan mereka. Yang orang saleh menjauhi daripada perempuan-perempuan yang, kalau zaman sekarang ni apa, NGO ke, yang menggoda, menyentuh, yang menyentuh kerjaya dia ataupun profession dia, bentuk yang menyentuh. Pelayan, bukan masuk pelayan di kedai-kedai itu, mana yang tu di tempat pub ataupun kafe-kafe itu, yang boleh menggoda seorang itu sehingga dia boleh berzina. Dan begitu jugalah kalau di kedai-kedai yang pelayan-pelayan tu menggoda-goda pun tak eloklah juga. Orang-orang soleh dia tak pergi tempat macam tu. Baik kedai mamak dia tak goda kita. Kedai mamak dia tak goda, mana nak goda dia. Makan apa? Dia order, kita order kan. Kejap lagi datang abang suruh dah. 3-4 kali yang tetap menggoda tu, menggoda makan tak perlu. Jangan kedai-kedai yang menggoda sampai boleh jadi berzina. Tu ada juga kedai-kedai yang menggoda. Menggoda. Tak tahulah kalau ada kan. Yang dia dengar nada-nada menggoda. Ni abang. Jadi eloklah kedai mamak tu tak menggoda. Menggoda duit kita je. Bukan maksud saya mempromosi kedai mamak tu, tidak. Maknanya orang-orang saleh ni dia tidak pergi tempat-tempat yang bentuk macam tu. Ada pelayan-pelayan yang menggoda dan tidak bergaul dengan mereka-mereka itu. Ini boleh membawa kepada benda yang tidak baik.
Dia di Malaysia kita ni macam-macam kedai lah, kedai kopi kan, kedai kopi orang ngopi, suka ngopi. Orang Jawa panggil Medang kan, Medang. Di Medang, kan ke kampung Medang. Di mana Medang? Kedai Medang. Medang mangan, kan, mangan makan. Tapi kalau di Mesir lah, semasa saya di sana tu, kalau kedai-kedai kopi macam tu tak ada orang perempuan. Tak ada orang perempuan, melainkan kedai makan biasa. Kedai kopi dia ni tak macam kita lah. Kalau kedai kopi kahwah atau syai dia tu, mana kedai kopi sungguh, kopi Turki ke kopi Yaman tu, yang rasa macam rasa macam herba-herba tu lah. Tu. Biasanya orang lelaki ada, orang perempuan jarang. Biasa kalau musim bola tu, ya. Kan Mesir ni kan ada pemain bola dia kan, nama apa? Salah kan? Salah. Muhammad Salah tu dia orang Alexandria. Tapi tak semua orang yang minat kepada dia, sebab ikut kepada apa? Ikut kepada dia punya kelab kan. Dia Muhammad Salah tu kelab apa? Saya pun tak tahu pasal bola. Liverpool. Liverpool. Ada satu pengajar saya, ustaz lah. Dia mengajar bahasa Arab. Saya tanya dia, ustaz tak minat Salah? Dia kata dia tak minat sebab dia MU. Manchester United. Mana tak semestinya orang Mesir tu minat kepada Salah. Memang bangsa dia, tetapi dia tak minat Liverpool. Dia kata dia tak suka sebab dia minat MU. Saya ni bola ni fail lah, saya tak tahu, tak minat bola. Yang bila tu yang Malaysia lawan apa tu? Yang baru Bahrain lah. Saya mengajar tu. Ada yang jemaah dia kata, ustaz mana tak ramai orang. Kenapa orang kenduri kan? Tidak, bola ustaz. Bola lawan mana saya tak tahu. Saya memang fail lah, tak tahu. Dengan bola Bahrain. Jadi maknanya kalau musim bola Piala Dunia tu, dia kedai-kedai Arab ni dia ramai orang lah, sebab dia tengok bola sampai pagi. Sampai pagi lah bunyi tengok bola. Kadang kita pergi juga minum syai, minum kahwah dia. Bukan tengok bola dengan dia lah, kahwah. Dia punya yang macam jamu, rasa macam jamu kan. Dah juga. Dan biasanya kita minum yang tak manis lah. Tidak, kalau manis sungguh. Itu cerita maknanya di segenap mana-mana tempat pun ada tempat orang minum. Cuma dia punya cara minum ataupun budayanya tak sama dengan kita. Kalau kita ni macam-macam kedai ada. Kalau macam Mesir tu dia tak macam tu. Kalau kedai makan biasa tu ada lah. Tapi kalau yang kedai kopi ni tak macam kita. Biasa tak ada orang perempuan, orang lelaki je tengok bola. Lepas tu isap apa? Sishai. Berkata setengah para tabi'in, berkata Hasan bin Zakwan, janganlah kamu duduk-duduk dengan anak-anak orang kaya, kerana rupa dan bentuk mereka seperti anak-anak gadis, dan mereka itu lebih berbahaya daripada wanita itu sendiri. Rupanya menyentuh anak-anak orang kaya ni, laki-laki dia mungkin dia zaman dulu ke zaman sekarang ke tak tahu lah, sebab kita pun tak ada orang kaya kawan kita. Kata Hasan bin Zakwan, jangan berkawan, jangan kamu duduk dengan anak-anak orang kaya. Anak orang kaya bukan perempuan, laki-laki, yang mana rupa dan bentuk mereka seperti anak-anak gadis pada zaman mereka ni lah. Dan mereka itu lebih berbahaya daripada wanita itu sendiri. Orang kaya kulitnya mungkin lembut ke halus ke macam mana, wallahu a'lam, kita pun tak tahu. Berkata setengah para tabi'in, aku tidak merasa bimbang terhadap seorang pemuda yang suka beribadah ketika berhadapan dengan binatang-binatang buas.
lebih daripada aku bimbang melihat dia duduk bersama-sama dengan pemuda Amrat, yakni cantik rupanya. Dan kata setengah tabi'in ini orang yang belajar dengan sahabat. Mana ada orang yang dia sezaman dengan sahabat tapi tak jumpa Nabi, itu tabi'in. Ini kata setengah tabi'in, aku tidak merasa bimbang terhadap seorang pemuda yang suka beribadah ketika berhadapan dengan binatang-binatang buas. Lebih daripada aku bimbang melihat dia duduk bersama-sama dengan pemuda Amrat, cantik rupanya. Kata dia, aku tak bimbang orang yang dia beribadah kuat, sekelilingnya rimau, gajah, aku tak bimbang itu. Sebab orang yang beribadah ni dia tidak tertarik kepada harimau. Tapi dia kata, aku bimbang kalau orang beribadah ni sekeliling dia ada pemuda-pemuda yang rupa parasnya handsome, mancur dan sebagainya, tu aku cukup bimbang. Pada pandangan setengah tabi'in. Ini adalah merupakan bagaimana penjagaan mereka daripada unsur-unsur yang boleh menyebabkan seseorang itu terlibat dengan perkara yang kecil itu. Sebab apa? Sesungguhnya kalau kita perhatikan dalam kisah-kisah ini, jenayah homoseksual ataupun lewat ini dia ada pada zaman-zaman manapun. Lebih-lebih lagi orang kuat beribadah ni dia akan tergoda ataupun dia akan diuji dengan benda-benda yang macam ni. Dan kerana itulah Islam melaranglah kita ni daripada bercampur gaul dengan mereka-mereka yang boleh menyebabkan kita terlibat dalam benda yang tidak baik ini. Kadang-kadang itulah kalau sekolah-sekolah asrama kan tidak dibenarkan tidur sekatil, laki-laki sama perempuan, laki-laki sama laki-laki, takut benda yang tak baik ini. Kan dalam asrama kan, kita biasa duduk hostel masa kecil-kecil dulu tak dibenarkan satu katil tidur dua orang bahaya. Ni benda yang boleh menyebabkan terjerumus kepada gejala yang tidak baik ini. Laki-laki apa? Kalau kita fikir apa salahnya laki-laki dengan laki-laki duduk sekali sambil sembang? Tidak. Takut boleh membawa kepada benda yang keji, liwat ataupun lesbian. Dan ada seorang ulama mengingatkan janganlah seorang lelaki sampai bermalam dengan seorang pemuda Amrat dalam satu tempat. Pemuda Amrat ni yang pemuda yang dia handsome, mancur, yang menawan lah, yang boleh menyebabkan seseorang tu boleh terlibat dalam jenayah ataupun perkara tidak bermoral liwat ini. Jangan duduk lama-lama maksud dia. Manakala ulama yang lain telah mengharamkan bergaul dengan pemuda Amrat dalam sebuah rumah atau hotel atau tempat permandian kerana dikiaskan si Amrat itu sama dengan wanita. Kerana Nabi SAW pernah bersabda, "Ma khala rajulan bi amra'atin illa kana syaitanu salisuha." Rawi Tirmizi wa Tabarani. Yang bermaksud tidak bersendirian seorang lelaki dengan seorang wanita, melainkan ada yang ketiganya, dia adalah syaitan. Di mana ulama-ulama mengkiaskan yang Amrat, yang lelaki-lelaki yang menawan, yang begitulah kulitnya halus mulus dan sebagainya itu dikiaskan kepada perempuan. Kalau duduk dengan perempuan berdua-duaan boleh jadi zina. Yang ketiganya syaitan yang menggoda. Begitu juga dah ulama kiaskan, kalau duduk berdua-duaan dengan laki-laki yang halus mulus kulit dia ini, seperti bagaimana duduk dengan perempuan dia, boleh menyebabkan penzinaan. Sebab yang menggodanya adalah yang ketiganya salisuha, syaitan. Salisuha, syaitan itu yang ketiga. Sebab setengah pemuda Amrat itu melebihi kaum wanita dalam rupanya, kecantikannya dan bentuk badannya. Jadi fitnah terhadapnya adalah lebih berat daripada fitnah terhadap wanita. Kemungkinan keburukan yang bakal berlaku atas dirinya lebih besar dari kemungkinan tidak boleh berlakunya atas wanita itu sendiri. Yang pemuda Amrat yang lembut-lembut ni lah, yang mancur, apa yang halus mulus, yang lembut-lembut ni, kadang-kadang dia punya actionnya lebih daripada perempuan. Orang perempuan tu tidaklah begitu kan, golongan-golongan yang lembut ini. Asal dia lelaki, dia halus mulus kulit dia, kadang dia pakai apa-apa alat yang
menyebabkan tubuh badannya itu seumpama wanita. Dia punya actionnya, reaksinya, gayanya kadang-kadang melebihi akan wanita itu sendiri. Jadi saya tak nak sebut nama siapa-siapa lah. Tuan-tuan boleh imagine yang ada di Malaysia kita ni siapa-siapa. Kita jangan sebut siapa-siapa, kan? Ada yang macam tu kan. Kan ada dia punya apa sampai yang macam-macam benda. Tengok bagaimana dia punya perwatakannya, gelagaknya kadang-kadang melebihi akan wanita. Kan kita jangan sebut nama, tapi tuan-tuan boleh bayangkan apa. Nah itulah bendanya yang ditakuti oleh para ulama, yakni mereka amrat ni sebenarnya lebih menakutkan godaannya berbanding dengan wanita. Gayanya, cakapnya, rasa tidak malunya kadang-kadang. Begitu pula mudahnya timbul keraguan dan keburukan atas dirinya lebih daripada kemungkinan berlakunya yang mana pada diri wanita. Maka jika diharamkan saja hal itu adalah lebih utama supaya terhindar daripada kebencanaannya, yang di golongan amrat yang lembut daripada kalangan laki-laki ini kadang-kadang dia lebih bahaya daripada wanita, godaannya dan sebagainya. Padahal kebanyakan ulama salaf sudah mengingatkan supaya selalu menjauhkan diri daripada duduk bersama-sama dengan mereka, serta mengancam siapa yang suka memandang kepada mereka. Sampai peringatan serupa ini telah banyak sekali disarankan kepada umum. Ulama salaf lebih menamakan pemuda amrat dan benci itu dengan sebutan orang yang berbau busuk, tersebat syariat, menganggapnya sebagai kotor, yakni dengan pengukur akibatnya. Dan apa yang kita sebutkan di atas itu adalah demi memberatkan pada segi kebaikan dan kegairahan. Ada pemuda, orang lelaki yang dia ni kadang dia kata apa, saya dalam diri saya ni ada wanita, mana ada jiwa wanita, kan macam tu. Luar ni laki-laki, tapi dalam diri saya tu ada jiwa wanita. Jadi jiwa wanita tu terperangkap dalam dirinya, itu kata dia lah. Sehingga dia tu beranggapan sebenarnya dia tu adalah wanita, tapi dia asalnya laki-laki, lahirnya ada alat laki-laki. Tapi apabila jiwanya sudah tidak dikawal, tidak terkawal, itu dia merasai dalam dirinya tu ada jiwa wanita. Ni golongan inilah kadang-kadang lebih berbahaya daripada orang laki, orang perempuan sebenarnya. Dia punya godaannya menggerungkan, pakaiannya, percakapannya, itulah yang ditakuti oleh para ulama. Sehingga ulama salaf mengingatkan kita agar menjauhi daripada golongan-golongan ini, sebab berbahaya. Dan golongan ini tak ada jalan lain. Kalau tergoda dengan mereka, bermakna akan berlakulah hubungan homoseksual, liwat. Sebab dia bukan perempuan, dia laki-laki. Sufyan Az-Zawri rahimahullah ta'ala, siapa Sufyan Az-Zawri? Ini biasa kita dengar Sufyan Az-Zawri, Sufyan Uyainah. Ini Sufyan, nama Sufyan dia satu zaman ulama-ulama besar ni. Ini ulama-ulama salaf. Ini Sufyan Az-Zawri. Kita tengok dia punya apa yang sejak apa biodata dia. Sufyan Az-Zawri ni ulama besar ni. Dia adalah imam yang mulia, Sayyid Sufyan bin Said bin Masruq Az-Zawri, dari suku Bani Thawr bin Abdi Manat, dari kaum Mudar, dikenal dengan julukan Abu Abdullah, seorang jago dalam ilmu hadis. Sufyan Az-Zawri ini kepakarannya di antara satunya adalah ilmu hadis, di golongan salaf ni, ulama salaf. Dia juga seorang terkemuka dalam ilmu-ilmu agama yang lain, dan juga dalam bidang-bidang lain, bidang fiqh dan sebagainya. Dia ulama yang memang dia mencangkupi semua bidang. Dia salah seorang daripada mujtahid pada zaman dia ni, ulama hebat, Sufyan Az-Zawri. Satu lagi Sufyan Uyainah, dua-dua nama Sufyan di satu zaman ni. Bertingkat tinggi dalam takwa pada zamannya, dilahirkan di Kufah 97 Hijriah, 97 Hijriah. Imam Syafi'i belum lahir lagi masa dia lahir di Kufah.
Di mana di Kufah pada zaman itu ramai ulama-ulama Kufah terkenal pada zaman kurun yang kedua ni, kurun yang pertama, kedua hijrah ni, ramai ulama-ulama di Kufah di Iraq. Salah seorang yang terkenal adalah Sufyan As-Sawri. Bermakna dia pun sezaman dengan Imam Abu Hanifah. Dia juga sezaman, umurnya sama sezaman dengan Imam Malik. Imam Syafi'i kita lahir pada tahun 150 Hijrah. Dan terus dibesarkan di negeri itu. Pernah ditawarkan menjadi hakim oleh Khalifah Al-Mansur dari kerajaan Abbasiyah. Kita mengenali satu tokoh yang besar, Imam As-Sawri, di mana beliau dilahirkan di Kufah 97 Hijrah dan terus dibesarkan di negeri itu. Pernah ditawarkan menjadi hakim oleh Khalifah Al-Mansur dari kerajaan Abbasiyah, mana dia lahir pada zaman kerajaan Abbasiyah. Tetapi dia menolak. Ulama-ulama besar dahulu menolak untuk jawatan-jawatan ini.
Dan khalifah memang tahu dia berhak untuk diberi jawatan hakim, tapi dia tidak nak, dia menolak. Kemudian dia pergi meninggalkan negeri itu pada tahun 144 Hijrah untuk menetap di Makkah dan Madinah. Dia lari, dia tak nak jawatan itu, dia pergi ke Makkah tahun 144 Hijrah, yang menetap di Makkah dan Madinah. Sesudah itu dia telah dipanggil oleh Khalifah Al-Mahdi. Selepas daripada Khalifah Al-Mansur, Khalifah Al-Mahdi pula panggil dia jadi hakim juga. Tetapi dia terus menghilangkan diri serta berpindah ke Basrah. Basrah ni apa ni, Iraq lah juga. Mana dia balik ke Iraq, ke Basrah. Sehingga dia wafat di kota itu dalam keadaan menyembunyikan diri, iaitu pada tahun 161 Hijrah. Semoga-moga Allah merahmati rohnya. Jadi dia lagi, dia tak nak jadi hakim. Pada dua zaman pemerintah, iaitu pemerintah Khalifah Al-Mansur dan juga Khalifah Al-Mahdi. Ini zaman kerajaan Abbasiyah. Ditawarkan, bukan setakat ditawar, tapi macam dipaksa lah. Sebab dengan keilmuan dia, umpama dipaksa, dia lari, dia tak nak. Dua-dua pemerintah ini suruh dia jadi hakim. Sampai meninggal pun dia tidak jadi hakim. Ilmunya cukup banyak. Kata Sufyan Az-Zawri rahimahullah ta'ala, pernah memasuki tempat permainan umum, lalu dengan tiba-tiba masuk pula di situ seorang pemuda yang kacak mukanya. Maka berkata Sufyan, keluarkanlah pemuda ini dari sini, keluarkanlah dia dari sini, kerana sesungguhnya aku selalu melihat bersama-sama setiap wanita ada satu syaitan, tetapi aku nampak dengan pemuda yang kacak mukanya ada 10 syaitan. Ini Sufyan Az-Zawri kata, dia masuk kepada tempat pemandian awam, hammam, yang tempat mandi awam tu. Dan tiba-tiba ada masuk satu laki-laki. Dia kata, keluarkan laki-laki ini, keluarkan laki-laki ini, laki-laki yang kacak, yang tampan. Dia kata, biasanya kalau di wanita tu aku nampak ada satu syaitan saja, tapi laki-lakinya ada 10 syaitan. Oh, dia ulama-ulama ni, dia nak jauh daripada benda-benda macam ni. Sekali peristiwa datang kepada Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Imam Ahmad ni dia kemudian lagi lah berbanding dengan Sufyan Az-Zawri. Imam Ahmad lahir tahun 163 Hijrah. Imam Syafi'i lahir tahun 150 Hijrah. Imam Bukhari lahir tahun 204 Hijrah. Maknanya 10 tahun. Umur dia 10 tahun, Imam Syafi'i meninggal. Imam Bukhari mulai 10 tahun, Imam Syafi'i meninggal. Silap, Imam Bukhari lahir tahun 194 Hijrah. Imam Syafi'i meninggal tahun 204. Mana 194, 204 Imam Syafi'i meninggal. 10 tahun, umur dia 10 tahun, Imam Syafi'i meninggal. Manakala Imam Syafi'i lahir tahun 150, 204, mana Imam Syafi'i umur dia 54 tahun meninggal. Ulama-ulama besar ni dia muda meninggal. Imam Imam Nawawi pun muda umur meninggal, belum sampai 50 meninggal. Imam Syafi'i 54 lebih kurang meninggal. Kita bukan ulama ni umur lama-lama nak meninggal. Sebab apa tuan-tuan, mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita peluang untuk beribadah. Ulama-ulama besar ni dia dah banyak pahala dia. Kita meninggalkan kitab banyak untuk kita jadi rujukan. Kalau dia meninggal umur muda pun dah banyak pahala dah. Kita ni umur tua-tua dipanjangkan Allah mudah-mudahan sebagai untuk menambahkan amal ibadah, bukan menambahkan dosa. Sekali peristiwa datang kepada Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Seorang laki-laki dan bersamanya seorang anak kecil yang berwajah kacat. Maka berkata Imam Ahmad, apakah hubungan anak ini dengan anda? Jawab orang itu, dia anak saudara perempuanku, yakni keponakanku. Lalu sahut Imam Ahmad, jangan bawa anak ini lagi ke sini lain kali, dan jangan pula bawa dia bersama anda di jalan umum, supaya orang tiada sampai menyangka buruk terhadapmu, kerana barangkali dia tiada mengenalimu, dan tidak pula sampai menyangka jahat terhadap anak ini. Ulama dulu, zaman-zaman dahulu.
Zaman kita ni tak ambil peduli sangat dalam bab-bab macam ni. Berzina, merat, sana sini pun kita pun tak ada hal. Jalan-jalan yang boleh sampai kepada zina pun kita pun tak ambil peduli sangat. Orang dahulu, kurun yang kedua, kurun yang ketiga, zaman salaf ni, ulama-ulama besar ni, tengok anak-anak yang segak macam ni pun dia pun tak nak. Walaupun orang lelaki tak nak dia ni dibawa ke sana sini sehingga boleh jadi fitnah. Menurut riwayat bahawa ketika utusan dari Abdul Qais tiba di hadapan Rasulullah SAW, maka di antara mereka terdapat seorang pemuda Amrat yang kacat mukanya. Lalu beliau menyuruhnya duduk di belakangnya. Kemudian dia berkata, hanya saja bencana yang menimpa Nabi Daud AS adalah dari sebab penglihatan. Maknanya dalam satu masa ada utusan daripada Abdul Qais tiba di hadapan Rasulullah SAW. Maka di antara mereka ada perempuan yang kacat Amrat. Lalu beliau menyuruhnya duduk di belakangnya. Kemudian dia berkata, hanya saja bencana yang menimpa Nabi Daud AS adalah dari sebab penglihatan. Jadi pemuda yang handsome kacak ni Nabi kata duduk di belakang rombongan yang duduk depan-depan. Sebab dia sebagai fitnah lah, yang akan menyebabkan fitnah. Dan dalam sebuah syair, kita habiskan syair ni. Dalam sebuah syair ada pernah diungkapkan yang bermaksud semua kejadian bukanlah melihat menjadi puncanya. Bukankah semua kejadian bukankah melihat menjadi puncanya? Bukankah besarnya api berasal dari bunga kecilnya? Selama manusia mempunyai mata yang dikerlip-kerlipkannya, pada pandangan orang lain tetap ada bahayanya. Betapa banyak pandangan yang membekas di diri tuannya, laksana panah namun tak ada busur atau alat pemanahnya. Yang memandang merasa senang tetapi membahayakan isi hatinya. Tak ada gunanya kegembiraan bila badan menanggung bencananya. Ada yang mengatakan bahawa penglihatan itu merupakan punca penzinaan. Ini tepat sekali dengan bunyi sebuah hadis Nabi SAW yang berbunyi, An-nazaru sahmun masmumun min sihami iblis. Faman tarakahu aw rasallahu qalbahu halawatan ibadatin yajiruha ila yaumil qiyamah. Rawahma wa Tawarani. Yang bermaksud penglihatan itu adalah sebatang panah yang beracun yang berasal dari panah-panah iblis. Maka barang siapa yang meninggalkannya, nescaya Allah akan mengurniakan hatinya kemanisan beribadah yang akan dirasakannya hingga hari kiamat. Wallahu a'lam. Hadis yang terakhir untuk malam ini dah panjang lagi sebenarnya berkaitan dengan liwat ini. Kita akan sambung pertemuan yang akan datang. Jadi apa kesimpulannya? Liwat ni adalah merupakan satu gejala yang buruk dan dia boleh menggoda seperti bagaimana berlakunya penzinaan. Dan liwat ini kalau kita lihat zaman mutakhir ni dah semakin dahsyat. Dia punya pengaruhnya. Ada mereka-mereka yang cuba untuk meminta kedudukan, yakni orang yang melakukan liwat ataupun kahwin sejenis ni ada tempat di segi undang-undang. Di negara kita pun pernah ada mereka-mereka yang cuba membawa usul ini agar dibenarkan di parlimen, yakni boleh duduk sama-sama sejenis. Maknanya dibenarkan di segi undang-undang, yakni liwat ini berlaku. Kalau penzinaan tu boleh katakan sudah tidak heran lah kalau kita nak nikahkan liwat itu sendiri pun sudah hampir untuk mendapat tempat. Jadi benda ni lah kita nak elakkan, nak jaga kaum keluarga kita agar jangan terlibat benda yang amat keji. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma bima 'allamtana waj'alna min 'ibadika as-salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.